Sekarang kita nak ajar tutorial serban. So ini serban yang senang punya cara nak buat. So apa beza serban ni dengan serban lain? Kat sini korang boleh google lah Tabaruk. Tabaruk ni dia dah ikat dah macam ni, dia jahit macam ni. So senang lah nak buat serban. Kalau tak serban ni macam ni serban dika ni. Ha, so dia pakai petak, kita kena gulung sendiri. Tu susah sikit lah. So kalau dika dia suka macam ni. Kalau nak cepat lah, untuk beginner kan, cara step dia senang je. So ini make sure benda ni pendek kiri sebelah, pusing belakang. Ha, contoh kan, kalau pendek sangat macam ni tak intik lah. Dia kena ada at least ada ekor sikit. Ha, so dia kena kepanjangkan sikit. Ha, sini cun. Nampak? Yang dah cun, baru dikakan gulungkan dia. Okay, yang dah cun, boleh dikira gulung kat sini. Nampak tak? So kat sini lepas dah gulung tu, kita kena bengkokkan kepala kita, gulung je. Kalau cantik kat sini kita buat line. Ini line pertama, kita bagi dia straight. Kat sini kita bagi line kedua pula, kena usahakan lagi line gulung dia. Nampak tak? So yang lebih tinggi tu kita masukkan kat dalam. So kalau ikut tuan chef punya, tuan chef Aziz, kat lebih ni dia akan masuk kat sini lebih kocang-kocang kat sini. Tapi jangan kocang sangat, dia sikit je. Belakang ni kemaskan sikit. Kemaskan macam mana dia buat sini? Bagi dia center sikit, masukkan sini. Kita kemaskan. Okay, so nampak? Alhamdulillah nampak. Cantik eh? Okay, so ini adalah tutorial simple.